Kira-kira 20,000 tetamu menghadiri Majlis Rumah Terbuka Sultan Johor Sultan Ibrahim Ibni Sultan Iskandar di Istana Pasir Pelangi sejak pukul 11 lagi. Dan turut berkenan berangkat beramah mesra dengan pengunjung pelbagai lapisan ialah Permaisuri Baginda Raja Zaris Sofia Sultan Idris Shah dan dua anaknya Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim dan Tunku Tun Aminah Sultan Ibrahim. Kunjungan pelbagai kaum turut memberi peluang kepada tetamu beramah mesra dan bergambar bersama Sultan Johor dan kerabatnya. Sementara itu, pengalaman yang dilalui Farouk Sojinakawa, 38 tahun, sedikit berbeza berbanding hari biasa. Manakan tidak, dia kelihatan segak memakai kurta berwarna coklat dipadankan dengan seluar panjang hitam dan bersongkok menjadikan beliau tidak ubah seperti warga tempatan. Dia yang merupakan saudara baru sejak 3 tahun lalu mengakui belum pernah merasai suasana rumah terbuka seperti ini. Di Malaysia tiga bulan saja. Hari ini saya sangat senang Sultan Johor orang baik. Bagi masyarakat yang bukan beragama Islam pula, majlis ini sudah tentu memberi pengalaman baru. Kaum ni kat Malaysia boleh duduk secara aman. So I rasa Tunku pakai open house ni sebenarnya satu langkah yang bagus lah. So boleh dekatkan diraja dengan rakyatnya rapat. Very enjoying and I think lot of crowd are here. Hopefully everyone is enjoy. How about the food? I think food no doubt definitely is fantastic. Turut hadir isteri Menteri Besar Johor Datin Sri Rosni Omar, bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Musa Hitam, Ketua Polis Johor Datuk Rusli Ahmad dan bekas Ketua Polis Johor yang kini Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman Datuk Muhammad Mukhtar Muhammad Sharif. Majlis Rumah Terbuka itu berakhir pukul 3 petang.